Hello, my name is Yash Sharma and today I am going to look at 50 countries of the world. So let's start. St. Piri and Miquelon. Right. Malaysia. Right. India. Right. Madagascar. Right. Portugal. Right. Finland. Right. Vietnam. Right. Guatemala. Right. Senegal. Right. North Korea. Right. Papua New Guinea. Right. Chile. Right. Sudan. Right. Alaska. Right. Mongolia. Right. New Zealand. Right. Guam. Right. Cuba. Right. France. Right. Turkey. Right. Yemen. Right. Belarus. Right. Jamaica. Pass. Wrong. Mauritania. Right. Somalia. Somalia. Somalia is in Africa. Wrong. Venezuela. Right. Comoros Islands. Wrong. Nigeria. Right. Iraq. Right. Myanmar. Right. Northern Mariana Islands. Right. Dominican Republic. Wrong. Poland. Can you please repeat? Poland. Poland. Right. Italy. Right. Chad. Right. Maldives. Right. Cambodia. Right. Fiji. Wrong. Egypt. Right.
Angola. Right. Burkina Faso. Right. Germany. Right. Saudi Arabia. Right. Bhutan. Right. Turks and Caicos Islands. Can you please repeat? Turks and Caicos Islands. Right. Faroe Islands. Right. Cape Verde. Right. Sao Tome and Principe. Right. Saint Pete and Miquelon. Right. Christmas Islands. Right. Timor Leste. Right. Thank you.